assalamualaikum. Boleh dengar suara saya? Boleh dengar suara saya tak? Okay... Uh, okay, terima kasih. Jadi, sekarang ni kalau ikut jam saya dah 8.45 kan? Jadi, kita boleh... Hari ni minta maaf lah lewat sikit. Uh, start. Lewat 15 minit sebab... Uh, ada hal lah hujan-hujan ni pun kan? Uh, <coughs> Pak awak tak tahulah sebab sini hujan daripada semalam lagi. Mendung. Uh, sedap tidur lagi kan? Tapi... Uh, okay. Uh, kita... Before we continue with our lecture, uh, kita nak cakap sikit tentang uh, test. Eh? Jadi macam saya kata hari itu uh, tentatively uh, kita akan buat test end of this month. Hari ini dah 18 maknanya kalau hujung bulan ni, uh, ialah tinggal 12 hari lagi lah lebih kurang. Saya tak bagi tahu pun you topik apa yang you perlu study untuk first test dan sebagainya kan. Tapi saya tengok kalender kita tu, kalender akademik kita tu, uh, you ada one week break eh, uh, pada, daripada hujung bulan 11 sampai awal bulan dua kan? Seminggu. Saya fikir, uh, saya nak buat test right after your uh, uh, midterm break lah, ataupun right after seminggu cuti tu, uh, supaya you boleh study lah kalau you nak study. Uh, you boleh study tapi kalau sekiranya you insist juga nak buat end of this month pun tak ada masalah saya tu. Ha, cumanya saya nak bagi peluang pada pada maker yang uh, uh, tak catch up lagi kan. Uh, yang yang belum uh, belum habis tengok video tengok satu hal. Faham pula kan? Maka you ada masalah uh, dalam masa seminggu tu. You boleh tengok, sebenarnya kena tengok lepas sekarang lagi. Sebenarnya bukan tengok lepas sekarang. Sebenarnya kena tengok continuously daripada awal semester kan. Jadi saya ingat nak buat test uh, pada minggu pertama. Eh, dalam, maknanya lepas you masuk balik lah. 6 uh, hari bulan ke atas lah kan. Selepas 6 lah. ya. Topik untuk test 1, nanti saya akan bagi detail lah eh. Uh, tapi yang ni saya akan, uh, sebab saya akan bagi detail... Test 1 cover topik apa, test 2 cover topik apa, test 3 cover topik apa. Ha, jadi saya bagi semua uh, detail, senang uh, lain kali kita tahu uh, coverage dia. Tapi uh, untuk pagi ni, saya bagi dulu test 1 punya coverage. ya. Yeah. Test 1. Uh, basically setakat ni kita uh, belajar dan kita dah buat soalan-soalan pas semester lah. Uh, dua topik lah sebenarnya. Yeah. Yang pertama adalah Topik on mutual fund, mutual fund and warrant. Nih, eh, ini uh, topik mutual fund and warrant. Uh, dan yang keduanya adalah topik on, um, itulah uh, expected return, standard deviation of single asset. portfolio, then the concept of covariance, correlation coefficient, dan juga uh, Markowitz efficient frontier. Nah, ini adalah Cakap mudahnya adalah topik yang kita dah belajar uh, dalam silibus kita tu. Sekejap eh. saya tengok silibus kejap. Eh, mana silibus? Uh, kalau cakap mudahnya, uh, topik yang kita akan cover dalam first test adalah uh, topik uh, ataupun uh, silibus content nombor 1.0. Eh? 1.0. nanti saya akan tulis lah ha, lagi mudah untuk you tengok tapi uh, for the timing ni test 1 akan cover 1.0 investment and securities market saya cakap pasal uh, standard dev uh, apa uh, primary market secondary market ingat tak uh, mula awal dulu kan awal semester jadi 1.0 cakap pasal Bursa Malaysia sikit sebanyak kan securities commission dan sebagainya Uh, kemudian kita pergi uh, dan juga nombor 2 1.0 2.0 uh, risk risk return trade off kan dan sebagainya uh, measurement of risk jadi 1 2 uh, dan juga topik 9 dalam syllabus kita mutual fund and warrant eh? so that would be covered in our first test uh, jadi nanti saya akan bagi tahu you mungkin hari nikah, petang ni ke petani sempat kan saya akan tulis balik dan saya akan share dalam whatsapp group sebab ramai saja saya perhatikan uh, tak boleh keep up dengan lecture uh, lecture saya ni maknanya dia tak dia tak follow in sequence eh uh, yang tak follow in sequence uh, series of lecture ni jadi kalau dia nak kejar tu nak tengok sampai hari ni dia punya, punya topik pun mungkin dia uh, tak boleh nak follow juga so saya akan share dalam group ya eh. dan test kita nanti akan uh, akan kita buat dalam bentuk multiple choice questions and true false lah. Yeah. Uh, dalam, saya kena buat dalam google form tu, multiple choice questions and true false uh, dan tarikh, uh, tarikh macam saya kata tadi tentatively lepas your break uh, december tu kan uh, cumanya first test dengan second test nanti akan rapat lah, sebab second test at the end of december kan uh, dan third test adalah at the end of uh, januari november, december, januari kan, ok uh, banyak dah saya cakap pasal test jadi kita nak sambung lah apa yang kita tinggalkan hari tu dua hari lepas. Semalam tak ada lecture sebab saya kena attend kursus. Kata datu tua pun uh, kena attend kursus juga. Dah lama berpuluh-puluh tahun kerja pun kena attend kursus. Eh, nah, memang sebab ilmu ni dia sentiasa ilmu ni sentiasa berkembang. Akan ada ilmu baru dan apabila ada ilmu baru Uh, you have to keep you have to keep yourself updated eh? uh, you have to keep yourself updated. Uh, dulu masa start start mengajar pakai chalk and board lah, eh? kapu. Pakai okay, kapu Kalau mungkin zaman you tak sempat jumpa kot, generasi you ni jumpa kapu. Uh, kalau lepas habis mengajar tu putih kan seluar seluar. Kalau pakai seluar hitam tu putih sebab uh, chalk tu kan uh, debu kapu tu. Pada pada tu barulah uh, guna marker. Marker ni Uh, hanya bermula tahun 96 gitu ya. Yeah. Selepas uh, selepas 6 7 tahun saya ngajar di ITM, di ITM guna guna apa ni kapur. Kapur dan whiteboard, bukan whiteboard, blackboard. Uh, barulah start baru, baru pandai guna marker ni. Uh, sekarang ni dah macam-macam lah kan. Marker masih ada lagi secara tradisional tapi orang pakai macam-macam uh, lah sekarang ni. Okey, So kena kita orang-orang lama ni pun perlu expose juga dengan new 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 technology, new knowledge dan sebagainya. Banyak dah cerita tu. Okey. Uh, sebelum saya sambung, ada apa-apa soalan tentang kapur? Tak ada soalan tentang kapur eh? Okey. Uh, hari ni kita akan sambung daripada apa yang kita tinggalkan pada kelas yang 2 hari sebelum ni ya. iaitu uh, the concept of intrinsic value of the stock ataupun ah uh, PO ni kan. Uh, macam saya kata saya ulang baliklah recap balik apa yang kita sentuh sebab bila dah gap satu hari tinggal tu you kena refresh balik kan. Saya recap dalam masa 2 minit 3 minit ni the ultimate goal for any investor is to make money in the stock market. Pun, uh, apa ni matlamat akhir seseorang pelabur adalah nak buat untuk nak buat duit lah. Ultimate tu ada apa? Uh, kalau aku kaya hari-hari raya, hari raya tu penyanyi ultimate kan? A L T I M A -E T ni ultimate U L T I M A -E T ultimate uh, ultimate means matlamat akhir lah ultimate uh, yang ultimate penyanyi tu lain. Ultimate goals is to make money in the stock market. Di mana you boleh buat duit daripada stock market melalui dua cara. Yang pertama adalah melalui capital gain dan yang kedua melalui dividend. Okay. And when you play in the stock market, you can be an investor, you can be a speculator depending on your intention. Kalau you nakkan keuntungan dalam jangka masa singkat, you are a speculator. Kalau you uh, melabur untuk jangka masa panjang, you are an investor. Okay. Uh, ada soalan yang pelajar tanya saya, adakah satu satu apa uh, orang kata pemisah yang tep, yang apa adakah satu garis pemisah yang membezakan antara speculator and investor? Sebenarnya tak ada. Sebab semua itu it depends on your intention kan dia tak tak, tak ada garis pemisahnya Cuma intention kita tu kan um, kalau okey kalau tidak kan panjang pula saya cerita saya janji 2 3 minit aja untuk recap kan jadi kalau sekiranya kita ni uh, ingat uh, return on the stock market datang dalam dua bentuk dividend and capital gain jadi kalau sekiranya uh, you nak beli sesuatu saham ni dan nak buat duit you kena melakukan analisa ada two types of analysis one is called fundamental analysis saya tak tulis because ni ada semua dalam my previous lecture eh fundamental analysis dan yang kedua nya adalah technical analysis fundamental analysis ni adalah your aim is to uh, to estimate the intrinsic value of a stock eh uh, uh, intrinsic value of the stock kan ni nak cari PO ni hari uh, tu saya dah tunjukkan pada you bahawa uh, to the, to estimate or to determine the intrinsic value of the stock is not an easy job sebab intrinsic value of the stock ditentukan oleh pelbagai-bagai faktor yang sering berubah eh yang saya buat macam saya kata hari proses persenyawaan kan yang ada uh, bulat lepas tu banyak ero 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 ero, ero ni kan ha uh, jadi uh, setiap faktor ni akan saling mempengaruhi dan akan memberikan kesan positif ataupun negatif terhadap intrinsic value of the stock Kadang-kadang ada faktor yang menyebabkan PO ni meningkat. Kadang ada faktor yang menyebabkan PO ini jatuh, merosot, ya. Jadi tugas seorang penganalisa adalah nak nak cuba sedaya upaya untuk mendapatkan gambaran ataupun mendapatkan estimate, mendapatkan estimate nilai mendapatkan anggaran paling tepat tentang nilai intrinsik sesuatu saham. Why? Because Once you know the intrinsic value of the stock or once you have come up with the uh, with the intrinsic value of the stock then you can you can compare it against its market price kan macam saya tunjuk hari tu ni semua-semua dah kita dah belajar gitu dan sebab kalau sekiranya harga saham itu market price dan intrinsic value kalau sekiranya harga saham itu lebih tinggi daripada harga nilai intrinsic sesuatu saham itu maka saham itu dipanggil overvalued. Kalau overvalued kita jangan beli sebab uh, the theory says that uh, pada satu-satu masa harga saham, harga saham is market price mungkin lebih tinggi daripada intrinsic value. Pada satu-satu masa harga saham mungkin lebih rendah daripada intrinsic value. Do keep in mind bahawa benda ni walaupun dalam saya draw ni dia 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 static kan dia tak gerak tapi in real life di luar sana These things move eh move sentiasa market price move intrinsic value juga move ha jadi benda ni dia bukannya sesuatu yang senyap gitu dia akan dinam dia akan ada dynamic dinam dia tu gerak-gerak kan ha, kenapa bergerak ha ni market price dia tahulah banyak banyak faktor menyebabkan supply and demand kan ha, dan intrinsic value juga bergerak-gerak ha jadi yang paling penting adalah it's just like you uh, you apa ingat tak kalau macam kita tengok-tengok eh, -tengok, mungkin kita tak rasa lah you all semua tak rasa uh, kalau tapi kita tengok-tengok movie ke apa kan yang kalau kita pergi fun fair kalau negeri orang putih kan kalau pergi fun fair tu kadang-kadang uh, kita tembak itik kan uh, tembak itik kat fun fair kan tembak nanti kalau kena jatuh uh, kita akan dapat hadiah kan ada uh, tak macam tu kan ataupun kadang-kadang uh, dia main mancing lah apalah dia dapat hadiah So, samalah juga similarly konsep pun macam tu juga tau. Macam kalau kita tengok dalam fanfare movie, movie orang putih tu, dia nampak itik berjalan, tembak. Tembak kena itik tu, kita dapat hadiah. Sama lah juga benda ni. Eh, oleh kerana benda ni bergerak, market price bergerak, intrinsic value juga bergerak. Jadi, the ultimate aim adalah untuk men untuk membuat keputusan yang tepat di mana kita akan beli saham pada keadaan di mana market price adalah lebih rendah daripada intrinsic value. Yang ini adalah undervalued. Yang ini adalah overvalued ataupun overpriced. Kalau yang undervalued, bagus kita beli. Sebab apa? Bila kita beli nanti, dia satu hari dia akan naik. Jadi, kalau kita beli harga 3, kalau intrinsic value dia 5, dia akan naik menjadi 5. Daripada 3 ke 5, kita akan untung RM2. Tapi, kalau kita buat keputusan yang salah, intrinsic value dia lagi rendah daripada market price, market price 8. Intrinsic value katakanlah 5. Nanti dia akan jatuh. Bila jatuh, kita akan rugi. Ya? Ha, kalau kita beli 8, kita ...jual balik semula lima... ...kita akan rugi tiga ringgit. So that is the concept of... ...itu. Dan... Uh, ...okay. Itu lebih kurangnya apa yang kita... ...dah cover eh. Uh, dalam kelas yang lepas. Jadi... ...sekarang ni... ...bagaimanakah... ...kaedah kita nak tentukan... ...the intrinsic value of the stock? Kita gunakan fundamental analysis. Kan? Kita gunakan fundamental analysis. If you use technical analysis... You don't bother about the intrinsic value of the stock. Ha, itu satu technical analysis dia tak perlu ambil tahu tentang the intrinsic value of the stock. Kaedah penilaian ni lain, kan? Ha, ha, tapi macam saya kata ah ha, syllabus kita ni ataupun syllabus kita ni ataupun kebanyakan textbook yang kita refer dia devote so much of the textbook on uh, on fundamental analysis. Cuma mungkin ada satu chapter saja on technical analysis. Maknanya technical analysis ni uh, it's not it's not it's not that mainstream lah. Tapi kalau you main saham kan, you tengok di Bursa Malaysia ataupun Bursa Marketplace yang you main tu, uh, you akan kalau you rajin cari-cari-cari you akan nampak macam macam lah ada carta dan sebagainya. Carta-carta itu adalah for the purpose of orang yang menggunakan technical analysis yang kita juga akan belajar later on lah eh? Uh tak tahu lah bila kita tapi kita akan belajar masuk dalam silibus kita on technical analysis ok so bila kita nak lakukan fundamental analysis kita lakukan sama ada top down or bottom up approach eh? so ada dua kaedah yang pertama adalah dia panggil top down ataupun bottom up approach bottom up approach ingat eh uh, apa yang saya sebut ni semua masih lagi under the Under the category of uh, finding the intrinsic value of the stock. Which is a fundamental analysis lah. We don't mention uh, technical analysis at all. Semua ni adalah dalam fundamental analysis. Cuma sekarang ni, eh, buku ni saya perhatikan. Ni adalah uh, uh, edisi yang ke uh, 11 ni kan. Saya perhatikan banyak uh, juga uh, perubahan lah yang dibuat berbanding dengan edisi sebelum ni tau. Uh, contoh dia adalah seperti terms yang digunakan. Yang terms yang digunakan kalau macam kita cakap top down bottom up all this while pun kalau kita tengok past messages question top down bottom up approach top down bottom up approach. Tapi dalam buku ni dia tak guna istilah top down bottom up. Nanti kalau ada yang ada yang bernasib baik ada buku ni uh, oh, dia guna juga top down approach juga. Top down and bottom up approach. Tapi nanti kita akan tengok ada juga when we comes to share evaluation dia dah buang setengah daripada formula uh, yang digunakan oleh buku terdahulu. Yang itu tu saya pun tak tahu dan uh, dan saya tak tahu sama ada saya perlu ajar tidak. Kalau saya tak ajar, nanti awak tengok pas master question awak kata awak tak boleh buat. Sebab dalam buku ni dah tak cover dah benda tu. Eh? Uh, jadi dia berubah juga sikit sebanyak. Mungkin penekanan apa? Tak tahulah kan. Uh, so sebab tu kita kena sentiasa terdedah dengan perkembangan-perkembangan uh, baru ni sebab kadang-kadang teori ni berubah-ubah-ubah-ubah eh. Ya. Kalau tidak nanti kita duk cakap benda yang sama, yang lama, yang orang dah tak pakai dah pun. Kan? Okay. Okey. Kalau top down approach, dia maknanya nama dia tu top down, maknanya daripada atas ke bawah. Top down approach adalah daripada atas ke bawah. Okey, the opposite of top down approach adalah bottom up approach. Bottom up approach daripada bawah ke atas. Ah ha, kan itu ajalah. Kalau top down adalah daripada atas ke bawah. Kalau bottom up approach adalah daripada bawah ke atas. Sebenarnya ada tiga peringkat analisa tau. Kalau kita gunakan analisa dia yang sini dipanggil macro analysis. Yang kemudian kita ada industry analysis. Dan kemudian kita ada company analysis. Ah gitu. Yeah. So ada there are three there are three uh, stages or three steps of analysis. Yeah. Yang pertama adalah dipanggil micro analysis. Yang kedua adalah industry analysis. Yang ketiga adalah company analysis. Kalau daripada atas ke bawah ini daripada atas ke bawah ini dipanggil top down dan kalau you start daripada atas ke bawah dipanggil top down analysis kalau you start daripada bawah ke atas ini dipanggil bottom up analysis bottom up analysis kalau top down daripada atas ke bawah kalau bawah ke atas dipanggil uh, uh, bottom up analysis okey saya nak bagi you uh, soalan on bukan soalan saya nak bagi you Uh, contoh lah eh. Contoh uh, Seseorang yang melakukan Fundamental analysis Katakanlah eh, Katakanlah uh, You work as an analyst eh, Market analyst Penganalisa Penganalisa pasaran eh. Dia ada satu kerja Yang yang dipanggil market analyst Atau investment analyst eh. uh, Jadi Ramai orang tak tahu pun apa nature kerja ni. Tetapi kerja ni wujud. Dia, kita ni, kebanyakan daripada kita ni lah. Kita familiar dengan kerja-kerja yang yang kita biasa tengok lah. Traditional. Eh, tradi secara traditional. Contohnya cikgu. Kita tahulah cikgu kerja macam mana. Lecturer kan. Sekarang dia dah masuk industri. dah tahu lecturer lebih kurang cikgu juga kerja dia. Kerja dia macam mana. Kita familiar juga dengan kerja yang... Um, Uh, seperti do doktor kita tahu orang sakit di hospital jumpa doktor kita tahu uh, kerja polis contohnya tangkap orang kalau ada jenayah dan sebagainya kan dan sebagainya tapi ada juga banyak kerja-kerja yang tidak yang kita tidak didedahkan tahu? we are not uh, exposed to that type of job sebab apa? sebab kerja itu mungkin relatively speaking tak ramai orang terlibat yang keduanya adalah kerja itu dia dia adalah di sebalik tabi, maknanya behind the scene, which we seldom see, eh, uh, banyak sebenarnya kerja-kerja yang, uh, yang kita uh, uh, tak nampak kan, tak nampak behind the scene contoh, uh, macam kalau kita tengok movie lah, for example Mael Tote, ya, eh, Mael Tote uh, dengar kata sekarang ni dia dia pecah rekod eh? dalam Astro First, dia sekarang ni berapa collection dia, 6 juta lebih kan 6.4 million dalam Astro First Uh, mengatasi uh, koleksi terdahulu Police Evo dan juga Hantu Kat Limah. Sekarang my dah 6.4 million and keep on counting lah. Ramai lagi orang yang nak ni dan saya pun dah tanya anak RM15 lah kalau masuk Astro First tu RM15 boleh tengok 2 hari kan. Uh, jadi uh, saya dah tanya anak uh, bila masa yang sesuai untuk kita subscribe to uh, my tu supaya sama-sama boleh tengok eh. Uh, jadi dia sebab apa dia uh, dapat collection yang banyak tu partly because of mungkin filem tu menghiburkan satu, yang keduanya sebab sekarang panggung wayang tak ada kan. So semua pergi kepada Astro First. Jadi orang-orang yang yang dagakan hiburan ni uh, dia dia subscribe lah untuk Astro First tengok wayang di rumah. Nanti saya subscribe, dia boleh tengok 2 hari untuk satu hari tu saya RM15 maknanya kalau 2 hari RM7.50 kan. Jadi yang satu hari tu untuk family saya tengok lah. Hari yang kedua, saya akan buka untuk tontonan awak semua. Uh, di mana awak boleh datang rumah saya dan saya charge tiket RM1. Jadi, uh, RM1. Win-win situation. Di mana awak bayar RM1. Kalau awak nak subscribe to Astro First, awak kena bayar RM15. So, awak bayar RM1. Saya pula, saya boleh balik modal. Rumah saya bukan besar mana. So, bolehlah. Kalau 7 orang, 5 orang, enam orang, 7 orang, bolehlah. So, saya boleh cover kos saya tu. Tapi kalau saya buat tayangan tu berulang kali kan, dia banyak kali dia repeat-repeat tu, jadi satu sesi boleh lima orang tengok, so kalau kalau beberapa sesi, saya boleh dapat untung dah, okay? daripada Astro uh, First tu, okey siapa-siapa yang dekat-dekat lah, yang jauh-jauh tu tak payah kan uh, nanti saya akan buat senarai nama dan you boleh sign up lah uh, sesi tayangan pukul berapa ok uh, kenapa saya cerita tak, sebenarnya uh, saya apa awak kata ngaruh panjang-panjang apa cerita cerita tak tapi apa benda yang saya cuba sampaikan saya dah cerita panjang sampai saya lupa apa yang saya nak cuba sampaikan uh, sebenarnya apa yang saya nak cakap adalah if you watch a movie my tote ke apa ke tak kisahlah you nampak pelakon kan you nampak pelakon oh pelakon cantik pelakon apa -apa. tetapi there are so many people behind the scene kan yang kita tak nampak uh, editor lah, juru solek lah, prop eh, yang sediakan prop lagi tu gini nah, this people behind the scene ni kita tak tahu uh, banyaknya banyak ni kita tak tahu kerja dia sama juga dalam pasaran saham ni pun sama juga banyak orang yang di behind the scene yang kita tak tahu yang tak nampak dan kita tak terdedah lah kecuali adli keluarga kita yang kerja kat situ uh, dia kita boleh tanya lah kalau abang kita kerja sebagai market analyst ke adik-beradik kita ke ayah kita ke kerja kita boleh tanya dia kan yeah? tetapi ada kerja sebagai market analyst dan biasanya pelajar-pelajar Uh, yang buat diploma in investment analysis banyak end up dengan sebagai market analyst uh, degree in investment analysis dan kawan-kawan saya masa belajar pun ada jugalah beberapa orang yang end up sebagai market analyst okay back to our discussion panjang dah legit-legit cerita market total lah apa semua balik-balik kepada cerita kita saya nak tegangkan kepada you all ni sebenarnya macam mana contoh fundamental uh, I mean top down approach and bottom up approach lah Ah uh, macam saya cakap dalam my previous lecture, eh. Yeah? Saya cakap dalam my previous lecture. Saya kata a uh, di brokerage firm, firma-firma broker, di ASNB, eh yeah? Amanah Saham Nasional Berhad ataupun di Permodalan Nasional Berhad. Di firma-firma broker di Permodalan Nasional Berhad, uh, di Tabung Haji, di KWSP, di uh, insurance insurance company, syarikat-syarikat. These are the institutions that have a lot of money kan. Ada banyak duit you kau syarikat syarikat insurance pencarum bayar premium dia kena laburkan duit tu tabung haji dia kena laburkan duit tu Kalau tidak dia nak bagi dividen jangan kan ASB definitely lah public mutual definitely kan ah pelabur-pelabur melabur with the intention of getting dividend kan jadi this money has to be invested in stock market eh perlu dilaburkan dalam pasaran saham dan macam saya kata dalam kelas yang lepas Pasaran saham kita ni ada penganalisa-penganalisa yang mengkhusus dalam bidang-bidang yang tertentu. Contohnya kalau dia ni special specializing in uh, in banking industry saja. Maknanya dia ni pakar dalam uh, banking stock saja. Segala uh, banking Malaysia, IMB punya saham, Maybank, RHB Bank apa semua tu, eh uh, ada masuk dalam banking banking punya sektor kan, perbankan. Uh, jadi segala-gala yang berkaitan dengan industri perbankan dia kena tahu. Ha. ada pakar ataupun analis yang yang hanya dia specialise uh, specialize in automotive industry saja. So saham Proton, Proton tak senarai kan sebab sekarang ni Proton is milik kerajaan dan Jili kan. Katalah contohnya ataupun UNW Toyota ke apa benda semua uh, mereka akan buat analisa. Dan begitu juga sektor peladangan dan sebagainya. Okey. Ada pakar-pakar yang tersendiri ya. memang duduk dan mereka menganalisa pasaran ni kenapa mereka membuat analisa pasaran ni? Berbalik macam saya kata tadi, they have to identify the intrinsic value of the stock. Mereka nak nak identify the intrinsic value of the stock. Bila mereka dah identify the intrinsic value of the stock, saya dah buang dah tadi, maka uh, dia akan bandingkan dengan market price of the stock dan dia boleh buat recommendation sama ada saham itu. Dia ada tiga recommendation saja yang penganalisa akan lakukan, eh. Yang pertama dia panggil buy. Kalau saham itu clearly undervalued Undervalued macam mana? Kalau, uh, kalau intrinsic value dia Lagi tinggi daripada market price Ataupun market price lebih rendah daripada intrinsic value That stock is undervalued Kalau saham itu undervalued Maka it is recommended to buy Sebab apa? Nanti dia akan naik kan? So recommendation ada tiga saja Yang pertama adalah overvalued eh, uh, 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 Sorry Buy, sell and hold Sama so, ada dia uh, recommend untuk beli ataupun untuk jual ataupun untuk simpan. Ha, dia ada tiga. Jadi penganalisa akan lakukan recommendation kepada kalau you penganalisa di KWSP, you akan lakukan recommendation pada KWSP lah. Kalau you penganalisa kepada uh, Permodalan Nasional Berhad, ASB, you kena buat recommendation pada ASB. So, dia punya recommendation tiga saja. Buy, hold and sell. Kalau saham-saham yang undervalued, you recommend to buy. Kalau saham-saham yang overvalued you recommend to sell sebab nanti untuk mengelakkan kerugian. Kalau saham-saham yang sekarang ini mungkin overvalued tapi ada potential untuk dia jadi undervalued. Ingat eh PO dan PM bergerak kan? Jadi walaupun sekarang ni overvalued tetapi there is a potential for them to uh, to increase in the intrinsic value dia akan jadi undervalued kan? So saham itu dia akan recommend untuk hold. HOLD hold mean pegang jangan jual. Ah ha, gitu eh. Okey. Uh, saya buat kali ni my series of lecture ni uh, saya rasa lebih sistematik sikit berbanding dengan semester lepas. Actually semester lepas ada dah. Saya ada pun Facebook uh, yang uh, Facebook saya uh, yang YouTube YouTube. YouTube yang saya buat lecture on this this topic tapi tidak in sequence eh? tidak in sequence jadi saya uh, macam sekarang saya buat siri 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 so kalau dos yang nak follow dia boleh follow betul-betul lah ikut sequence sebab kita tak tahu kan mana tahu semester depan pun gini juga lagi senanglah kerja saya saya run saja saya punya video-video uh, yang saya rakam semester ni ataupun manalah tahu kalau-kalau saya ialah kalau kita saya tak ada pun nanti kita meninggal ke atau pencen ke kan uh, maka ni boleh jadi Uh, sumber rujukan pada pelajar-pelajar lain di masa-masa akan datang lah uh, as long as uh, syllabus ni masih digunakan oleh UITM kalau UITM tukar syllabus, uh, dah kena uh, dah kena wombak balik lah, tapi syllabus paling-paling lama, paling-paling paling-paling sekejap pun dia pakai, mesti 5-6 tahun Silibus yang kita guna sekarang ni adalah Silibus 2019 Ni baru 2020 So sekurang-kurangnya bertahan lah Silibus ni Sekurang-kurangnya sampai 2024, 2025 Kalaupun mereka nak tukar Kadang-kadang tak tukar pun kan ha, Okay, tu cerita dia Kalau kata bila nak ajar Eh saya ngajarlah ni ini sekarang, Yang saya cerita tu semua adalah yang saya ngajar ha, Jangan skip eh? ha, Jangan skip sebab you tak tahu masa bila Ada ilmu yang berguna untuk You pakai Okey. Nah, saya pause kejap kalau ada siapa-siapa nak tanya soalan. Ada apa-apa soalan tak yang nak tanya? Kalau you tak ada soalan, ah eh? kalau you tak ada soalan Uh, you saya akan uh, teruskanlah dengan contoh uh, contoh kaedah uh, bottom up and top down approach ni uh, top down and bottom up approach in share valuation ya yeah? Okey tiada. Eja Fiza. Tempat awak hujan tak? Fiza, Iza, Iza, Eja, Eja Fiza ni kat mana kampung awak? Kuala Lumpur pun semalam banjir kilat kan. Okey. Okey, kita saya bagi contoh eh. Saya bagi contoh. Okey, tak ada soalan, okey tak apa, saya sambungkan. Katakanlah sebagai contoh saya I give you a a a very familiar example lah supaya semua orang boleh relate tu. Kalau saya bagi example yang yang kita jarang dengar ke apa, nanti kita tak boleh nak relate kan? Tak boleh nak cerita. Okey. Katakanlah sebagai contoh, eh. Katakanlah sebagai contoh uh you ni sebagai penganalisa di Permodalan Nasional Berhad yang menguruskan ASB for example eh yang menguruskan ASB Okay lepas tu boss you recommend yeah, boss you rec uh, bos, bukan boss you recommend boss you panggil you dia kata kita sekarang ni we are thinking of including uh, nak memasukkan katakanlah saham apa eh uh, nak masukkan saham apa dalam ni a uh, Katakanlah kita nak memasukkan saham Proton lah dalam portfolio kita. Ini contoh semata-mata eh? sebab setahu saya Proton now is no longer listed in Bursa Malaysia. Cuba cek. Uh, rasanya Proton uh, tidak lagi disenaraikan. Proton tak ada dalam Bursa Malaysia sebab sekarang ni is own 49% by Geely uh, dan 51% by 49.9% by Geely and almost 51% by Uh, by the RBI Highcom rasa. Okey, tak apalah tapi ini contoh semata-mata kan. Okey, katakanlah you are thinking of investing in Proton. Ya. Yeah? Ha, jadi saya bagi contoh Proton kenapa sebab semua orang familiar apakah Proton punya nature of business. So semua orang tahu Proton is producing cars, kan? Proton me, uh, membuat kereta. Ya. Yeah? Ha, jadi kalau Ingat eh, ultimately sampai habis penghujung sekali ni, kalau kita gunakan top down approach, kita start dari atas sampai ke hujung sekali, kita akan sampai ke conclusion sama ada should you buy, sell or hold proton shares. Tiga je recommendation kita sebagai penganalisa. Penganalisa yang hebat adalah recommendation dia ni tepat most of the time. Hebat lah tu. Kalau penganalisa yang tak hebat, dia buat recommendation salah most of the time. Ha, jadi, dia tak boleh jadi penganalisa lah. Kalau sekiranya senti uh, dia punya analisa dia, sentiasa dia salah. Yeah? Uh, you mungkin pernah dengar a person by the name of Warren Buffett. Yeah? Warren Buffett. W-A-R-R-E-N-B-U-F-F-E-T. Warren Buffett. Warren Buffett ini at one time pernah menjadi orang yang terkaya di dunia kan. Eh? Pernah menjadi orang yang terkaya di dunia. Uh, hidup lagi sekarang sampai sekarang pun dia is very old lah uh, dan dia kaya kerana he owns a company an investment company by the name of Berkshire Hathaway. Uh, saya kalau you gajin nak tahu you google lah B E R K S H I Berkshire Hathaway nak tulis pun tak ada tempat Berkshire Hathaway dan Warren Buffett ini dia guna kaedah yang saya dok ajar kat awak macam ni sekarang ni. Cuma dia guna, dia tak panggil lah Undervalue, overvalued apa semua tapi lebih kurang lah dia gunakan satu kaedah yang dipanggil value investing value investing ni samalah juga konsep dia macam kita belajar sekarang di mana dia uh, identify saham itu sama ada overvalued ataupun undervalued yang overvalued dia jual undervalued dia beli dan he owns Berkshire Hathaway Berkshire Hathaway ni macam permodalan nasional berhak lah tapi kalau kita permodalan nasional berhak itu adalah hak milik kerajaan kan ha, jadi Warren Buffett ni dia ada company ...sendiri Berkshire Hathaway dia tu... Uh, ...yang menyebabkan... ...setiap urus niaga uh, yang dia buat... ...oleh pelabur dia akan dapat komision kan... ...komision dan... ...komision itulah menyebabkan dia kaya... Kan? ...menjadi he became a billionaire... Kan? ...menjadi uh, uh, seorang yang... ...terkaya di dunia pada satu ketika... ...dan what is interesting about Warren Buffett adalah... Uh, uh, ...dia pun dah tua kan... ...dan dia... Uh, ...kan kalau orang putih ni kalau dia... ...dia tinggalkan wasiat kan... ...wasiat... ...jadi nanti bila dia meninggal orang yang akan uh, memegang amanah untuk mengagihkan wasiat dia adalah uh, Bill Gates. Pernah dengar, kan peng peng pengasas Microsoft. Uh, Bill Gates juga pernah menjadi orang terkaya di dunia kan. Uh, sebab dia punya dia punya rasional adalah orang yang kaya macam Bill Gates tak akan pecah amanah, tak akan ambil duit dia bila dia bila dia mati nanti kerana duit Bill Gates sendiri pun tak habis nak makan. Uh, kan jadi uh, dia percaya pada Bill Gates. dan Bill Gates pernah jadi orang yang terkaya di dunia dan Bill Gates telah pun mewasiatkan dia bila dia mati nanti dia kata 99% daripada kekayaan dia akan didermakan kepada charity kepada apa badan-badan inilah badan-badan kebajikan. Dia hanya tinggalkan 1% saja kekayaan dia kepada anak dia. Ha, kan, itu Bill Gates walaupun dia menjadi orang antara orang yang terkaya di dunia sekarang ini dan dulu dia menjadi dia adalah orang yang terkaya di dunia sebab dia dia punya idea adalah anak ni kena cari sendiri harta tapi 1% of berapa bilion pun dah cukup kaya dah anak dia kan okey jadi kita start dengan uh, dia tu uh, so your boss tanya pada awak should we include proton in our portfolio of investment So you nak lakukan analisa berapakah nilai intrinsik sesuatu saham proton itu menggunakan top down approach. Top down. So semua orang tahu proton jual kereta kan. So mula-mula sekali kita pergi ni kita lakukan top down eh. Kalau bottom up terbaliklah daripada bawah ke atas. So from top down ini kita start daripada atas sekali iaitu macro analysis. Macro analysis ni maknanya analisa yang Uh, menyeluruh eh tentang tentang hal-hal di dunia ini yang mungkin boleh mempengaruhi jualan kereta Proton dan akhirnya akan mempengaruhi keuntungan Proton dan akhirnya akan mempengaruhi nilai saham Proton. Ingatkan macam saya cerita dalam my previous lecture, dia punya rantaian retetan cerita peristiwa ni is just like bangau-obangau. Eh ada punya cerita dia macam ni. Kalau company tu bisnes bagus, untung dia akan banyak. Bila untung dia banyak, dia boleh bayar dividen yang tinggi. Bila dia boleh bayar dividen yang tinggi, ramai orang nak beli saham itu, maka harga saham tu akan naik. The reverse will happen if the company is not doing well in business. Kalau sekiranya bisnes dia teruk, terjejas, maka keuntungan dia akan terjejas. Kalau untung, mungkin dia juga akan rugi. Kalau dia rugi ataupun untung dia sedikit, mungkin dia tak akan bayar dividen kepada shareholders. Kalau dia tak bayar dividen kepada shareholders, the existing shareholders, pemegang-pemegang saham syarikat itu yang sedia ada, will be frustrated kan, mungkin akan rasa kecewa. 4, 5, 6 tahun company ini tak pernah bayar dividen contohnya, maka mereka will end up selling off their holdings. Mereka akan jual lah saham-saham yang mereka pegang itu kerana company tak bayar dividen kan, pegang saham saja je. Jadi kalau ramai orang berbuat begitu, dia akan menyebabkan harga saham syarikat berkenaan akan jatuh. So dia punya cerita dia macam tu kan? Jadi kita tengok dulu apakah perkara-perkara yang berlaku di dunia ini yang mungkin akan mempengaruhi bisnes Proton dan akan mempengaruhi profit Proton akan mempengaruhi nilai saham Proton. Okey, kalau kita tengok sini kalau lapas kecil sangat lah whiteboard ni. Saya Okay, kalau awak buat macro analysis, saya ambil sini kata macro analysis. Dan ini sini industri. Dan sini bawah lagi lah. Saya tak boleh nak tunjuk semua. So, kalau kita tengok sini makro analysis. Okey, uh, antara perkara yang uh, mungkin mempengaruhi uh, bisnes Proton adalah contohnya oil price, harga minyak. Eh? Oil price. Harga minyak mentah dunia. Nah, itu juga akan mempengaruhi uh, apa ni automobil industri dan ultimately Proton lah sebab Proton dalam automobil industri. Kalau harga minyak dunia ni rendah rendah jatuh mungkin dia akan menggalakkan orang memakai apa orang membeli kereta banyak kan jadi baguslah mungkin proton akan dapat manfaat tapi kalau harga minyak dunia naik maka mungkin orang akan tak nak pakai kereta orang gunakan public transportation saja eh nak nak pergi mana-mana naik LRT atau MRT ataupun naik bas saja kan maka sales of private cars jualan kenderaan akan merosot dan akhirnya proton akan merosot. Ni cakap pasal dunia ni kan. Uh, macam dulu-dulu eh yeah, uh, kalau Amerika, uh, American ni Americans uh, you, uh, most uh, you tahu kan kereta uh, start industri kereta di dunia ni bermula kat Amerika, Ford eh yeah? uh, Ford dulu. Tahun ke uh, industri kereta tahun berapa ni? 100 tahun yang lepas kot. Ataupun tahun ialah eh lebih kurang sekitar tahun yang lepas kereta yang kita yang kita kenal kan. Kemudiannya orang Amerika ni mereka memang suka buat kereta besar-besar. Ya. Yeah? in fact masa saya belajar saya start saya pergi ke Amerika belajar tahun 81, satu, kereta dia orang besar-besar lagi. Kalau contohnya kalau you naik kereta, kalau kita kat Malaysia kita naik kereta kalau kita bertiga biasanya dua orang akan duduk depan, seorang duduk belakang kan. Kalau kita naik kereta tiga orang dekat tempat dia tak sebab kereta dia luar besar jadi kalau dia naik kereta tiga orang tiga-tiga akan duduk depan jadi mula-mula saya masa datang tu saya tengok pelik lah kenapa lah dia orang ni tiga-tiga duduk depan rupanya memang kereta dia besar Just, dah lama salih besar jauh besar daripada kita kan tapi mereka punya kereta besar dan naik tiga orang dia duduk tiga-tiga kat depan jadi senang nak berbual katnya kan naik tiga orang Okey, tapi dan kereta Jepun tak boleh masuk Amerika sebelum tahun 70-an eh sebab kereta Jepun dia anggap sebagai of low quality lah. Macam sekarang kita tengok kereta made in China lah kan. Walaupun sebenarnya persepsi itu dah berubah. Okey. Sebab Geely ni dia dah own Volvo, dia dah own apa ni, Peugeot dan sebagainya kan. Geely adalah syarikat Cina yang sekarang buat Proton. Ya? Yeah? Yang yang memiliki Proton. Tapi pada tahun 70-an, harga minyak naik, oil embargo. Ini semua sejarah lah harga minyak naik kerana negara-negara OPEC berpakat uh, sekat dia tak dia dia sekat dia berpakat dengan negara, -negara pengeluar minyak dunia ni dia tak nak dia tak nak keluarkan minyak banyak harga minyak naik mendadak dan kereta kereta mereka yang besar-besar ni kuat makan minyak kan kuat makan minyak dia sana minyak murah kan rm 19 segelin lah segelin macam kita seliter satu liter satu gelin adalah berapa liter? Lebih daripada satu liter. rm seorang sen. Kan? Uh, sekarang uh, seliter. Eh, sorry. Segelin. Segelin. Jadi bila harga minyak naik maka kereta-kereta Amerika ni kuat makan minyak dan start kereta-kereta uh, Jepun uh, masuk ke Amerika. Ah uh, kereta-kereta Jepun kecil-kecil kan -kecil. yeah, masa zaman dululah tahun 70 75 74 uh, all embargo tahun 74 75. Ah uh, masuk ke Amerika, orang Amerika yang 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 price conscious yang orang-orang Amerika yang miskin-miskinlah kan. Mereka nak jimat uh, minyak, mereka beli kereta Jepun yang kecil-kecil ni. Dan akhirnya, uh, sedikit demi sedikit, uh, kereta Jepun menjadi, uh, masuk ke pasaran Amerika. Sampailah sekarang, kan? In fact, uh, uh, pernah at one time adalah, uh, Toyota menjadi pengeluar kereta terbesar di dunia. Toyota rasa? Toyota. Uh, mengalahkan Ford. Ford kan kereta Amerika, kan? Mengalahkan Ford. Pernah menjadi uh, pengeluar kereta terbesar di dunia. Mengalahkan Ford. Uh, tetapi Amerika ni, dia dia banyak trik lah eh? dia banyak trik di mana dia tengok dia tak nak kalah eh? kalau apa-apa dia tak nak kalah jadi dia pun kata dekat uh, ada satu isu keselamatan uh, Toyota saya tak ingat lah model lah Toyota apanya uh, ada masalah dengan tentang brake ke apa gitu so dia tarik balik semua kereta-kereta uh, Toyota di Amerika tu uh, dia tarik balik because of masalah brake ke apa jadi bila kereta-kereta Toyota ini ditarik balik, Toyota kalah dan Ford jadi negara jadi kereta pengeluar kereta terbesar di dunia balik semula lah. So yang itu zaman dulu punya cerita. Zaman dulu tak dulu lebih kurang 7-8 tahun lepas kan. Jadi Amerika ni dia dia guna macam-macam trik untuk dia remain at the top eh. Okey. Jadi harga minyak dunia ada kesan. Ini micro-analysis, eh. Kemudian trade practices. Ah trade practices. Amalan Uh, amalan dagangan kan amalan dagangan negara-negara maksudnya ada setengah negara yang mengamalkan polisi pintu terbuka ada setengah negara mengamalkan protectionism eh? protectionism uh, di mana kalau negara itu mengamalkan protectionism maka dia tak akan benarkan uh, barangan lain masuk ke dalam, ke dalam negara dia Uh, sebab dia nak hidupkan industri negara dia kan dalam industri kalau kereta dia nak hidupkan industri kereta negara dia so dia uh, dia ah uh, tak tak benarkan kereta luar masuk uh, so kalau kalau market yang besar market yang besar ah uh, mereka rugilah satu kerugianlah bagi proton proton tak boleh menembusi contohnya Amerika kan sampai sekarang proton tak boleh masuk Amerika uh, kerana sekatan-sekatan ni uh, kan dan in fact uh, Donald Trump Uh, menang pada PR, pada pemilihan presiden yang dulu eh yang ni baru ni dia kalah dengan Joe Biden kan uh, yang dulu untuk penggal pertama hari tu because of dia punya slogan adalah we must protect america first apa-apa dia nak protect america uh, jadi dia dia anggap orang luar ni semuanya adalah uh, uh, threat ataupun ancaman pada rakyat mereka jadi rakyat mereka perlukan seorang pelindung ya, iaitu mereka pilih Donald Trump uh, tapi lepas lepas 4 tahun dia tengok Donald Trump ni makin ngarut kan mereka decide untuk uh, tukar presiden kepada Joe Biden eh uh, tapi ngarut-ngarut Donald Trump pun dia dia dapat 47% undi rakyat Amerika tau uh, Biden cuma dapat 51% uh, Biden dapat 51% uh, Donald Trump dapat 47% maknanya Amerika uh, America is clearly divided tapi kalau nak ceritanya kalau berlakunya amalan-amalan perdagangan yang yang, yang macam tu Maknanya, uh, apa ni uh, Yang, yang setiap negara lindung Daripada orang lain Masuk, uh, maka uh, Proton tak boleh masuklah lah uh, Ingat, saya ingat dulu Masa kita pergi holiday Anak saya, saya ter, uh, pergi holiday ke Australia Semua kereta proton ada, model apa uh, Masa tu, Gen 2 ada uh, Tengok kan, uh, Australia kita dapat masuk Amerika tak boleh Di uh, UK, UK boleh rasa Saya tak ingat Okay Lepas itu apa lagi perkara yang ni perang kan war ah ha, perang kalau negara tu berperang negara tak aman ah uh, political situation kan yeah? political situation juga mempengaruhi ha, kalau macam kita uh, tidak mempunyai hubungan yang baik dengan Amerika for example semua negara nak jual barang-barang barang mereka ke Amerika kerana Amerika adalah market yang besar dan mereka ada kuasa beli yang tinggi ha, kalau sekiranya kita boleh menembusi pasaran Amerika baguslah untuk kita punya bisnes kan tetapi nak tembus pasaran mereka kena berbaiklah dengan dia kita tak bolehlah selalu kutuk dia macam tu Mahadi dulu kan dia dia salahkan orang kan dia salahkan mereka dia salahkan ini Salahkan ini jadi dia kalau kita duk salahkan negara lain kan negara lain pun boringlah dengan kita tak boleh barang kita kan Ah ha, yang tu cerita dia eh ha, jadi keadaan politik ha, peperangan kan ha, peperangan dan sebagainya all these are factors that might affect Proton's business ya yeah? akan mempengaruhi uh, apa ni uh, business Proton. Okey tu, banyak lagi lah cerita macam-macam lagi kalau saya nak cerita nanti tak habis pula kan. Uh, tak habis pula kita punya live ni pukul 9.45 9.50 nak habis kan. awak pun nak pergi nak sambung apa? Uh, solat solat sunat duha dan sebagainya. Kemudian kita turun kepada industri analisis. Industri analisis. Industri analisis ini adalah uh, kita fokus kita lebih lebih uh, kecil lagi on the car industry itself. Industri uh, uh, permotoran ataupun kereta, industri kereta. Ah uh, yang ini ni Proton kena tengok contohnya apakah industri uh, apakah yang masuklah industri analisis adalah competition contohnya competition persaingan eh competition persaingan uh, apa ni tengok siapakah pesaing proton dalam industri kereta Lo uh, secara domestically secara dalam te secara tempatan dan juga kalau di luar-luar ni kalau proton ni terlampau yang tak dikenali, dikenalilah kan pasal uh, ni kereta ni pembuat kereta proton ni tetapi kalau dalam Malaysia pun dulu Proton used to be number one kan due to uh, due to uh, strategi kerajaan uh, melindungi Proton daripada ancaman negara luar. Macam mana dia buat? Dia kenakan tarif ataupun cukai yang tinggi pada kereta import. Zaman-zaman Proton diperkenalkan pada tahun 85 86 dulu eh. Uh, saya mula-mula saya beli kereta tahun 80 89 kan uh, saya beli Proton harga 80, 000, Eh, eh tak, harga RM21,500 setelah saya pakai 7 tahun saya boleh jual lagi RM21,000 uh, uh, bayangkanlah uh, Proton was the cheapest car sebab adanya tarif kerajaan cukai kan kereta-kereta luar jadi kereta luar nak beli boleh, mahal lah kan uh, jadi orang right, Malaysia beli kereta tapi lama kelamaan lama kelamaan tarif itu dibuang kenapa pula kena buang? awak kata biarlah uh, biarlah kita lindung Uh, apa tu negara uh, apa ni industri kereta kita so that uh, kereta luar tak boleh masuk so proton boleh hidup sekarang proton uh, banyak kan berbilion-bilion sehingga jili ambil kan sekarang ni baru nampak proton naik sikit uh, x50 x70 tu uh, ramai orang tak beli balik kan kalau kita lindung negara kita kita tak boleh jual dekat negara lain sebab apa orang lain kata eh kalau kau nak jual barang kau dekat pada kami kau juga awak juga kena beri kesempatan pada kami untuk jual barang awak not necessarily kereta dengan kereta negara lain mungkin aa, nak jual gandum kepada kita kita tak ada gandum kita nak jual proton kepada dia ha, contohnya kan kalau Amerika dia nak jual gandum pada kita kita nak jual kereta kepada mereka jadi Amerika, Amerika kita tak gandum daripada Amerika. Kita boleh gandum daripada Sudan ke mana ke contohnya lah, Egypt ke mana. Jadi Amerika kata kita tak nak bagilah proton awak masuk. Ha, so these are the things yang menyebabkan Malaysia sedikit demi sedikit terpaksa buka lah pasaran kita. Kereta-kereta uh, uh, luar boleh masuk dan sebagainya dan akhirnya proton kalah lah. Kan? Yeah, proton kalah. Ok, so industri dari sini, competition sangat penting. Selain daripada itu juga, uh, teknologi. Yeah? Teknologi. teknologi, kan? Uh, juga, uh, uh, wala, uh, juga sangat penting. Kalau you tengok, sekarang ini, uh, kereta uh, apa ni, telah, kereta sekarang ni, telah melalui perubahan teknologi, kan? Uh, people are talking about electric car, kan? Kereta elektrik. Dulu orang cakap pasal kereta, uh, dulu pakai kereta buat minyak, kan? Sekarang ni orang cakap pasal kereta elektrik. Sebab apa? Sebab, Uh, sebab Kalau kereta elektrik ni Tak perlulah pakai Kita guna minyak um, In fact Kalau kat Malaysia pun Dah banyak dah Bukanlah banyak Tapi dah ada dah kereta-kereta Yang the so-called hybrid car eh. Hybrid ni maknanya Dia Kita boleh pakai charge bateri Dia ada bateri Kita boleh charge Ada setengah-setengah tempat Di Kual Kuala Lumpur pun Parking dia Dia ada tempat charging Jadi you pergi You pergi uh, you pergi shopping dia letak kereta you dekat tempat char charging charging machine tu charging station tu charging station tu you charge kereta you battery kereta you ah uh, jadi pergi shopping after you for 5 years, eh, years for 5 years lah for 5 hours uh, balik kereta you dah fully charge so you boleh start kereta you dan kereta you bergerak gunakan elektrik tak gunakan minyak tapi macam uh, kebanyakan kereta kat Malaysia ni dia guna hybrid lagi lah kalau tak ada uh, bateri masih boleh guna minyak Aa, macam baru ni ABPBH kan. Hakim Rosli menang dan dia dapat kereta apa nya uh, yang hybrid yang yang gunakan bateri dan minyak. Uh, Rosli menjadi artis paling popular di Malaysia mendapat 22 juta undi. Rakyat Malaysia 30 37 juta. Jadi dia dapat 22 juta. Tapi saya tanya ahli keluarga saya, seorang pun tak dengung dia Hakim Rosli. Aa, tak tahulah ahli keluarga awak undi banyak kan tetapi menjadi kontroversi lah di uh, mana di mana orang berspekulasi bahawa dia beli undi tu cara mana saya tak tahu tapi dia boleh beli macam kita uh, beli undi bukan beli undi beli views untuk kita punya Instagram ke eh? kalau tu uh, Insta famous dan sebagainya dia nak bagi impression orang banyak tengok dia punya tu uh, dia beli dia bayar uh, macam saya pun saya saya pernah upload saya buat video uh, apa ni video dan saya post dalam Facebook video kucing saya kan okay? uh, saya buat group untuk kucing saya uh, buat video kucing saya dan lepas tu Facebook hantar message kalau you nak boost post you kalau you nak tambah lagi orang view you punya you punya posting tu you kena bayar kalau banyak lagi you bayar lagi ramai orang tengok you punya post uh, jadi ramai orang yang like dan sebagainya kita buat video kucing tu untuk suka-suka je uh, buat apa nak bayar kan tapi dos yang nak promote produk dan sebagainya dibayar. So dibayar ramai orang boleh tengok. Itu cara Facebook buat business. Okay. So teknologi ni penting juga, penting. Juga. Kalau orang lain dah cakap pasal teknologi yang baru apa semua proton masih guna teknologi lama, out lah. Orang tak nak beli kereta dia. Zaman ya, sekarang tengok macam-macam kan. Macam-macam teknologi yang baru. Uh, yang dulu-dulu kita anggap kita anggap apa? Kita anggap hebat sangatlah tapi sekarang ni dah jadi biasa kan contoh uh, Keyless uh, apa ignition key tu yang yang dulu kan kita kita masuk dalam tu kita putar kan, baru start sekarang ni kunci duduk dalam poket kunci duduk dalam poket dan kita tekan aja dekat starter tu kereta kita hidup hari tu kereta saya uh, entah macam mana hilang kunci tu kan hilang kunci tu dan Cari lah Cari, cari tak cuba. Ada kunci spare Pakailah kunci spare Tapi kalau katalah il, Saya pun panik Kalau hilang kunci spare ni Habislah kereta kan Tak boleh nak gerak lah So saya pun uh, Cari as uh, around Dekat kota baru ni uh, uh, Berapa uh, Cost nak buat kunci spare Untuk kereta saya Yang kita tekan je Tak payah pakai kunci tu kan Dia panggil Dia panggil keyless kan benda killers, keyless Keyless tak ada kunci Kan So ada setengah tempat nak RM1,000. uh, saya, apa, ni, Ada setengah tempat tu Yang bila, bila saya bila saya shop around Ada tempat nak tujuh ratus Ada tempat paling murah nak enam ratus Tapi sebelum saya jumpa yang nak enam ratus tu Yang tujuh ratus Saya pergi dah dekat ni auto dekat lundang tu Saya pergi dia cuba buat Lama juga dia buat tak boleh Dia kata dia kena order barang Dia tak sama kunci saya tu So saya balik Saya balik lepas tu my wife ask around apa semua Uh, jumpa satu tempat Cina yang boleh buat nak buat 900. So saya, saya pun janji dah buat appointment dengan dia nak buat kat situ. Nah 900. Tapi Tuhan masih lagi bagi rezeki kat saya. Uh, tak in nak hilang duit 900 tu. Rupanya kunci yang saya yang hilang tu duduk dalam handbag isi saya. Saya on the way pergi dah kat kedai Cina tu. Lepas tu anak saya kata kata kelangkabut dah kata jumpa dah kunci tu. Mak tak baliklah. Ha? Cina tu ferah. Ah. Kan tak dapat duit saya. Okey tu cerita dia. Jadi apa cerita dia adalah Teknologi berubah. Bila teknologi berubah, maka uh, proton has to keep up with the new technology. Kalau sekiranya dan dia tahu macam dekat Amerika, kenapa uh, proton tak boleh masuk? Dia tak gunakan, dia Amerika ni dia pandai. Dia tidak gunakan cukai-cukai, uh, itu dia panggil tarif barrier eh. Penghalang bentuk cukai macam Malaysia dulu dia tak nak bagi kereta lain bunuh proton, dia naikkan cukai, naikkan cukai kan? Itu dia panggil tarif barrier, halangan berdasarkan cukai, tarif tapi Amerika dia tak gunakan halangan berasaskan cukai. Non, dia gunakan istilah yang dipanggil non tariff barrier. Halangan yang bukan bentuk cukai. Contohnya macam mana? kalau kereta, kereta luar nak masuk Amerika, kena ada benda ni. Kena ada benda ni. Kena ada benda ni. Kena ada benda ni. Sebab kita ni eh, nak jaga environment lah. Gitulah, ginilah. Kemudian kena ada benda macam-macam lah. Nak jaga eh, safety lah dan sebagainya. Jadi kereta kita tak ada benda tu. Bila kereta kita tak ada, kita kena tambah. Kita kata kalau nak tambah eh, ni macam mana? kita tak ada barang. Ah dia kata company kita kat Amerika ada buat. Kalau you nak tambah untuk membolehkan kereta you masuk pasar Amerika, you kena beli daripada kita barang ni. Pasang dekat kereta you. Ah tu cara Amerika berniaga. So, kita kata tak berbaloi lah. nak beli apa semua. So kita pun lupakan hasrat untuk masuk ke Amerika. Nah, these are the things that berlaku lah eh. berlaku di dunia. So, teknologi, competition dan Uh, peraturan kan, rules and regulation ni, macam saya kata tadi, non-tariff barrier. Macam Amerika, dia banyak menggunakan rules and regulation untuk menghalang produk negara lain masuk ke tempat dia. Dia letakkan standard tinggi-tinggi-tinggi-tinggi sangat sampai produk orang lain nak masuk ke negara-negara dia tak boleh. Dia kata, oh tak melepasi ni, tak melepasi environment punya requirement, tak lepas ni, tak lepas ni, tak lepas ni dan mereka protect mereka punya pasaran. Dan lepas itu tu, sikit lagi ya, eh, kalau dia tanya bila nak habis, Lepas kita buat lakukan industrial analysis ni barulah kita pergi kepada company analysis. Uh, company analysis ni kita tengok the quality of the product, kedudukan keuangan Proton kan dan sebagainya. Uh, uh, kita kalau kita tengok balance sheet income statement yang you buat ratio analysis kan. You buat ratio analysis. Ratio analysis is part of uh, part of company analysis yang kita buat liquidity ratio, quick ratio, inventory turnover. All this ratio analysis is part of company analisis kat bawah ni eh saya tak tulis ni. company analysis kat sini. Uh, pengurusan syarikat, uh, the quality of the product, after sales service eh kalau macam Proton, akan uh, kenderaan ni bukan setakat nak jual saja. Kalau kita nak cari spare part payah contohnya. Ada dah timbul isu X70, ah uh, spare part payah. Orang kereta ada rosak padahal kereta baru kan. Ada juga setengah-setengah kereta nasib tak baik rosak, nak tunggu spare part lambat. Ah uh, so after sales service juga sangat penting. Ya, ada adik ipar saya dulu pakai kereta BMW. Setiap kali nak pergi servis, kena pergi Kuantan. Kota baru tak ada, tengah tak ada. Just imagine. Macam mana setiap kali servis kereta nak kena pergi Kuantan kan? Jauh daripada kota baru. Jadi all these things adalah penting sebab untuk me, uh, memastikan syarikat itu uh, boleh bertandinglah, saing dengan orang lain. Akhir sekali lepas buat all these things, you can come up dengan the intrinsic value of the proton. Dan akhirnya you akan buat recommendation sama ada uh, buy, sell or hold. Okey, dalam industri life cycle yang saya bagi you apa ni, yang saya bagi kepada you apa, uh, saya scan lagi tu kan, industri life cycle tu, dia duduk dalam industri analysis. Uh, dekat sini. Uh, tapi uh, dah tak sempatlah nak cerita hari ni. Besok kita akan sambung industri analisis dalam topik industri life cycle. Kenapa saya masukkan industri life cycle ni uh, dalam pengajaran saya? Because if you look at past master's question, kerap kali jugalah industri life cycle ini ditanya. Jadi saya lah Lepas tu besok juga saya habis benda tu, kita akan masuk pada share valuation. Yeah. Ni masih lagi semua topik ni, semua masih lagi share valuation nanya. Tapi ni belum sampai kepada share valuation yang betul-betul lagi. Okay, saya ingat kita berhenti sekat ni dan kita akan sambung besok lah eh, kalau tak ada soalan. Okay, if you do not have any question, kita akan berhenti setakat ni dan jumpa balik besok insyaAllah. Assalamualaikum.